Kontinjen Negeri Sembilan mensasarkan kedudukan 9 terbaik pada Temasya Sukan Malaysia Sukma Sarawak yang akan berlangsung pada Ogos depan. Exco Pembangunan Belia dan Sukan Musah Panago berkata, senarai pendek barisan kontinjen akan dimuktamadkan pada bulan Jun depan. Tambah Mustafa, seramai 450 atlet akan terpilih mewakili Negeri Sembilan bagi menyertai 35 acara sukan. Sasaran setakat ini adalah single digit, kedudukan. Semua jumlah pingat tu saya belum detail lagi sebab nak tengok siapa atlet yang akan kita finalkan nanti. Dan kita nak compare dengan timing dia dengan negeri lain apa semua, then baru kita boleh letak sasaran emas, berapa perak dan sebagainya. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan bantuan kewangan bersempena Sukan Negeri Sembilan tahun 2024 kepada ADUN di Wisma Negeri Seremban.